Water sampler merupakan alat pendidikan yang berteknologi tinggi, yang mana kita sering gunakan semasa menjalankan aktiviti pelayaran di Laut Cina Selatan. Khusus bengkel penggunaan Rosette Water Sampler ni adalah untuk memberi pendedahan kepada warga UMT mengenai peralatan ini. Water sampler ni adalah untuk mengambil sampel air pada kedalaman tertentu. Kita memerlukan 3 sampel air daripada kedalaman yang berbeza, iaitu di permukaan, di pertengahan dan di di air bahagian dasar laut. Dan yang ketiga, di Rosette Water Sampler juga kita mempunyai alat Seabird CTD yang boleh mengambil data fizikal parameter air.